Jabatan Peguam Negara mendapati wujud kesalahan-kesalahan lain yang memerlukan siasatan lanjut dilakukan oleh agensi penguatkuasaan yang berkaitan berhubung kes kehilangan wang 6.94 juta dolar Amerika yang disiasat pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Jabatan Peguam Negara menerusi satu kenyataan medianya memaklumkan kertas siasatan kes itu dikembalikan untuk tindakan lanjut. Perkara itu dimaklumkan selepas pihaknya mengkaji dan meneliti kertas siasatan berkaitan siasatan kes kehilangan wang berkenaan yang diterima pada 28 September lalu daripada pihak SPRM. SPRM sebelum ini dilaporkan menahan tiga pegawainya selepas bekas Ketua Pengarah Organisasi Perisikan Luar Malaysia MEIO Datuk Hasanah Abdul Hamid membuat laporan sejumlah besar wang tunai yang dirampas dalam siasatan terhadapnya pada 2018 hilang.